Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi guys, hari ini nak masak nasi mandi. Bahan-bahan dia adalah beras basmati, air secukupnya, minyak zaitun, saffron, rempah nasi mandi, cili hijau, minyak sapi, bawang putih dan bawang Holland. Ini saja bahan-bahan dia. Jom mula masak. Bismillahirrahmanirrahim. Mula kita letakkan minyak zaitun lebih kurang dalam 3-4 sudu. Setelah minyak zaitun panas, masukkan bawang putih. Kacau sehingga naik bau. Masukkan hirisan bawang Holland, kacau rata sehingga naik bau. Setelah bawang Holland naik bau, kemudian masukkan hirisan cili hijau, kemudian kacau rata. Kemudian kita letak rempah mandi dalam 3 sudu setengah. Kemudian kacau rata. Kemudian letakkan beras yang telah direndam selama 15 minit. Kemudian kacau rata. Kemudian letak air sama dengan beras sukatan dia. Masukkan garam secukup rasa. Kemudian masak nasi sehingga masak. Selepas 30 minit, nasi dah masak. Alhamdulillah. Kemudian kita letak minyak sapi 2 sudu. Kemudian kita letakkan saffron.
selepas saya letak saffron, saya tambah satu sudu minyak sapi. Minyak sapi ni untuk bagi rasa dan bau sahaja. Selepas letak, kita tutup balik, biarkan selama 5 minit. Selepas 5 minit, kemudian kita kacau dia. Alhamdulillah, nasi mandi kita dah masak. Selamat mencuba semua. Untuk lauk kambing mandi, tunggu di vlog seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, comment and share. Jangan skip iklan. Thank you. Bye.